Assalamualaikum. Okey, hari ini 25 hari bulan 2. Okey, dekat Ulu Langat, Batu 14 Masjid. Okey. Ada perkabaran sekiranya tak ada booster, tak boleh masuk solat. Okey. Booster tak ada, tak boleh masuk masjid. Arahan daripada mana, cik? Daripada Jaiz. Arahan daripada Jaiz, tak ada booster. Walaupun umat Islam tak dibenarkan untuk solat Jumaat. Take note Perdana Menteri Malaysia, KJ. Tiada booster, tak boleh solat. Sekarang ni siapa tak ada booster, tak boleh solat di mana-mana rumah Allah. Diharamkan masuk. Pihak rela terima arahan daripada Jaiz. Terima arahan daripada Jaiz. Tidak boleh solat Jumaat sekiranya tiada booster. Lihat beberapa ramai yang terpaksa pulang kerana tiada booster. Khairi Jamaluddin, sila jawab. Kami umat Islam tiada hak untuk solat. Disebabkan tiada booster, tiada hak untuk kami solat. Lihat. Ada booster baru boleh solat. Masjid Pekan Batu 14 Ulu Langat. Tiada booster, tiada solat. Booster boleh jaga. Tak ada. Lihat berapa ramai yang pulang. Bang, 3 dos je boleh masuk eh. Nak confirm ni sebab saya rakam nak sampai dekat KJ. Ya, betul. 3 dos eh. Alright, 3 dos KJ baru beri masuk. Ya, KJ memang dah ajar. Dia kata tak apa. Menteri Kesihatan Malaysia, Khairi Jamaluddin, tak benarkan 3 dos. Tak ada 3 dos tak boleh masuk masjid.